mengatakan kebanyakan orang yang menjadi isi syurga itu ialah orang-orang yang fakir pada masa dia dalam dunia. Ada pula hadis lain dia cerita orang yang ramai masuk syurga ni orang miskin. Dia kata. Tapi tuan-tuan kena ingat ada pula hadis lain Nabi kata kadal faqru ayyakuna kufra. Hampir-hampir kefakiran menyebabkan jadi kufur. Terlampau miskin sampai peringkat dia maki Tuhan. Jadi kemiskinan bukanlah satu advantage untuk kita masuk surga. Dia bergantung kepada orang tu sendiri. Kalau sekiranya dia miskin, tetapi dia miskin yang mengabdi diri pada Tuhan. Selamat dia. Tapi kalau dia miskin, tapi miskin yang duk marah takdir Tuhan pada dia. Lingkup dia. Sudahlah di dunia miskin, di akhirat dia merana. Ah ini ceritanya. Baik, tetapi dia kata kalau sekiranya dia beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, fakir itu akan dapat masuk syurga. Bermula dalil yang menunjukkan yang demikian adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Kata dia An Ibn Abbas radhiyallahu anhu yaqul, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittala'tu fil jannah fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara'" diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda telah aku lihat dalam syurga dengan izin Allah dan aku nampak kebanyakan ahlinya orang-orang fakir Nabi kata macam tu tuan-tuan kita kena ingat ha? Nabi dia masuk dah syurga Nabi dah masuk syurga dah Masa peristiwa Isra dan Mi'raj itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa dan Nabi dah pun dibawa masuk dalam syurga. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah diperlihatkan neraka. Nabi tak masuk neraka tapi Nabi dah diperlihatkan neraka. Bukan sahaja semasa Isra dan Mi'raj bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah tengah duduk semayang Allah bagi Nabi nampak syurga Sehingga kadalah hadis cerita kata Nabi tengah duduk semayang. Nabi jadi imam, sahabat-sahabat jadi makmum. Tengah duduk semayang tu Allah bagi Nabi nampak syurga. Nabi hanggau tangan dia nak macam nak ambil satu benda. Sahabat yang duduk semayang belakang ni tengok apa hal Nabi ni. Tiba-tiba dia hanggau tangan macam tu. Duduk-duk sekejap lagi pula Nabi tengah-tengah semayang Nabi macam melayah badan dia. Macam melayah badan dia macam nak elak satu benda sahabat yang duduk semayang belakang Nabi ni tak tahu apa cerita sehinggalah habis semayang selepas selesai Nabi bagi salam dan sebagainya Nabi beralih kepada sahabat dia dan sahabat pun tak sabar terus tanya Nabi sahabat kata Ya Rasulullah pasal apa tadi tengah semayang nampak kamu macam nak sambak satu benda Nabi kata Allah subhanahu wa ta'ala nampakkan kepada aku kebun syurga dan aku teringin nak ambil buah dia supaya aku boleh tunjuk dekat kamu semua ini buah daripada syurga Allah tapi ternyata aku tak dapat nak ambil buah tu sahabat kata dah tadi nampak macam melayah macam nak tepih satu benda Nabi kata Allah nampakkan kepada aku azab neraka dan aku nak tepih percikkan api neraka daripada mai ke arah aku muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian kerana inilah Nabi kata dekat sahabatnya Nabi kata, kalaulah sekiranya Allah buka hijab Dan Allah nampakkan kepada kamu yang kata neraka tu macam mana Nabi kata, nescaya beriman seluruh penduduk dunia Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah s.w.t Ini cerita yang Allah bagi dekat Nabi s.a.w. Dia kata, sebab pun orang fakir itu jadi banyak isi syurga kerana orang fakir itulah orang yang ada banyak ingat kepada Tuhan dan takut kepada Tuhan. Dia kata secara, secara umumnya, orang yang tak kaya ni lebih banyak masa nak ibadat dekat Tuhan. Orang yang tak kaya, kita malam tak ada mesyuarat apa, kita boleh main masjid mengaji. Orang kaya mesyuarat banyak. Sebulan ada 30 hari, 31 hari. Dia mesyuarat 60 kali. Siang ada mesyuarat, malam ada mesyuarat, pagi ada mesyuarat, petang ada mesyuarat, hidup dia dengan mesyuarat aja. Isnin sampai Sabtu mesyuarat di tempat kerja, hari Ahad mesyuarat untuk aktiviti sosial, mesyuarat khairat kematian. Orang kaya ni mesyuarat ni tak habis. Eh, orang kita lama tak nampak masjid, Allah Dia kata mesyuarat tak habis, ha? mesyuarat. Apa yang dia mesyuarat pun kita tak tahu. Sari dua mesyuarat, sari dua mesyuarat, sari dua mesyuarat, tengok dia kau dah berkarat. Tak nampak apa pun. Tak nampak satu perubahan ke arah lebih baik dalam agama. Tapi mesyuarat sari dua kali. Nampak? Kerana kesibukan itu, korang masa untuk agama Sibuk, tuan Bila sibuk ni, kita tak ada. Agama ni, dia kalau sibuk, dia tak ada. Kita kerja, kita balik kerja sampai pukul 6.45, sampai pukul 7. Dah nak malam dah. Sampai nak kelang kabut mandi, nak pakai baju, nak pergi masjid, nak mengaji. Kalau tak cukup kuat, tak boleh buat. Kalau tak cukup kuat, dia kena cukup kuat. Balik pukul 7, pun sampai di rumah mandi bombrang-bombrang-bombrang, baik mengaji. Betul-betul kuat, boleh dapat. Kalau tak kuat, habis situ lah tak dan dia kata bukan tak teringat nak pi dia kata jumpa kawan-kawan hadu -kawan, mengaji ni berasa segan dia kata pasal kita tak pi lama dia boleh kata lagu tu pasal apa pasal dia tak boleh pi dia tak dan dah masa bagi dia ni tak cukup dah kalau boleh dia nak minta bukan 24 jam sehari kalau boleh dia nak minta 48 jam sehari supaya 24 jam hak sibuk tu tolak pi sebelah hak lagi 24 jam dia boleh hatong untuk masalah dia orang susah bila dia hisap dia banyak kebajikan dia lepas semayang subuh boleh baca Quran Dia lepas semayang zuhur boleh baca Quran Ha? Huh? Dia dah lepas dah semayang semayang asap Boleh baca Quran Dia dah lepas semayang isya Dia boleh tidur asap Pukul 3, pukul 4 bangkit Boleh semayang sunnah Bila dia hisap dia ni Duk jumpa hak baik aja Pasal dia tak banyak benda Nak boleh buat benda tak elok Sebab dia bukan orang senang maka dia banyak habis masa dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan kerana itu banyak orang fakir itu jadi isi syurga sabda nabi wa tala'tu finna faraitu aktsara ahli an dan aku lihat dalam neraka dan aku nampak kebanyakan isi neraka itu orang perempuan nabi kata sebab pun banyak orang perempuan itu jadi isi neraka ialah kerana kebanyakan orang perempuan jahat perangai kebanyakan jahat dan kebanyakan mereka ini jahil kebanyakannya tidak sempurna akal dan kebanyakannya busuk mulut kebanyakannya suka maki kebanyakannya suka mencarut dan kebanyakannya suka berkelahi dan kebanyakannya suka buat fitnah dan buat celupak mulut dan suka berlawan dengan orang sekampung dan sehalaman. Oh dia. Dia sekarang punya panjang cerita orang perempuan.